m-am pus că la... Așa e? Mugele ce? Ia-mi lângă N-U-N-C. Ok? So, just fuck it. Mechanical failure, eh? Tare. Tadi straight. Apa tengok? Satu motor merah tadi yang aku bagi tu. That's me. Bodoh sah ni kau. Masa lah? Turak. Tengok lah. Sebenarnya tadi dia tadi
Ha? Benda tu, motor itu jalan straight. Kau tolak. Angin. Kau langgar. Angin.